Sabar. Ini ahli parlimen ni. Ahli parlimen majlis. Nampaknya habis kereta kat sini hancur. Ulah kereta siapa ni? Ayah. Ya. Ini menggulung 3-2, menggulung 3-2. Ini apakah ini semua? Di manakah pengundi-pengundi? Huyo. Ancu. Ini akibat pemanduan lebih daripada enjin turbo. Huyo, tanah. Tanah naik. Huy, jangan main-main tu. Oh, nak mau ambil nombor ekor tu. Pergi pusing balik. Ini kereta ni selamat lah. Eh, belakang dia hancur juga. Ini kejadian akibat dilanggar oleh Mavi, kereta Mavi ya. Ini perlumbaan kereta Saga. Bukan kereta Mavi. Tu acik tu. Yang kahwin. Ni. Yang kahwin ni. Dek. Apa semua jadi, sudah jadi ni, Dek? Lama pula itu. Ini kalau macam ni nak kelim tak boleh. Kan? Mau. Umar flat. Ini kalau macam ni kan. Tak boleh kelim tau. Ini bencana alam. Ini boleh lagi ni. Tak boleh lah bencana alam lah. Yelah, kita sini lah. Nak repair apa? Hantar kena potong je. Ini akibat berlumba. Bukan Mavi.